Ok, Assalamualaikum Warahmatullahi Ta'ala Wabarakatuh Dan Salam Sejahtera Ok, so kita jumpa lagi dalam tutorial AppSheet bersama Encik Gumi Ok, so hari ni kita nak share sikit macam mana kita nak membina satu Simple App yang mana ada hubungan one to many Ok, one to many adalah relation dalam database Ok, bila kita ada database, kita ada dua table yang berbeza Tapi table ni berkaitan Seperti uh, macam ni kata kan Ok, kita nak buat uh, Satu orang pelajar ataupun satu orang Uh, boleh buat banyak tempahan. Okey, okey contoh dia buat tiga tempahan. Okey, kita save. So kita boleh tambah tempahan apa yang dia buat. Okey, bayam, save, tambah. Uh, sawi, save, tambah. Uh, terung, save. So satu orang dia boleh buat tiga tempahan mengikut jumlah tempahanlah ni. Okey. So ini adalah bermaksud kita gunakan relational database yang mana kita ada child form bawah ni kita ada child table dalam dalam mother table ni ada child table ha, maksudnya hubungan dia adalah one to many kalau kita tengok kita punya uh, kita punya table ok kita ada dua table eh pelajar dan juga tempah ok saya lukis dalam bentuk gambar rajah supaya boleh faham sikit kot ok so Pelajar buat tempahan. Okey, satu pelajar boleh buat banyak tempahan. Lebih dari satu lah banyaklah. Jadi bila kita nak susun dia punya item ni, kita dapat susun item ni. Okey, kita ada satu primary key di pelajar. Okey, kita ada satu primary key di tempahan. Di tempahan pun kita ada primary key juga di primary key kita. Tapi untuk menjadikan dia adalah relational di table di table tempah di table menunya kita akan ada satu lagi ID ibu dia Uh, ID prime dia jadi ini ini akan jadi dinamakan foreign key ke dalam table tempahan uh, okay. J jangan jangan risau juga cikgu memang kalau susah nak faham ni benda ni memang uh, <laughs> saya belajar banyak sem untuk mm, untuk belajar benda ni, ni dalam <laughs> dalam apa database design okey tapi ini basically lah kalau kita nak buat table ada hubungan one to many ah uh, inilah dia maknanya kita ada satu ID pelajar di sini sebagai foreign key dia panggil Okay Ini primary key dia Ini foreign key dia Okay So bila kita dah siap macam ni Saya delete dulu gambar rajah ni eh Okay Okay So kita dah buat Dua table macam ni Kita nak import Kita akan masukkan dalam App sheet lah Okay App sheet Create an app Okay customize Okay so sekarang ni dia buat Tapi dia baru masuk table, satu table Kita tambah satu lagi table ni Add table yang baru ni Yang kedua So ada dua table Okay Kalau dua table macam ni Kita tak buat lagi relation dia So kalau kita tambah je Just uh, Just nama Jumlah tambahan Tak ada apa, apa lagi Sebab kita tak ada Kita tak ada lagi Relatekan dia dengan table satu lagi Jadi kita nak relatekan table satu lagi Kita tengok column Okay So kita ada table pelajar Okey, text text jumlah tambahan, jumlah tambahan kita ambil sebagai nombor. Number, okey, tempah. Uh, ID tempahan. ID pelajar. Text text unit ID. Okey, cantik. Okey. Ini kita tahu dia kita kenali tadi sebagai foreign key, betul? Okey, foreign key, kalau kita nak jadikan dia foreign key, kalau ID, kalau primary key kita jadikan dia key. Yang ni sebagai foreign key ni kita jadikan dia reference ref Okey, bila kita tekan ref, dia akan keluar macam ni untuk pilih table mana reference dia. Jadi, table kita adalah yang mana yang hubungan dia punya main table. Maknanya, pelajar buat tempahan. Okey, ni table yang kita buka ni table tempahan. Okey, dia punya reference dia adalah di table pelajar. Maknanya, pelajar akan buat tempahan. Okey, jadi is part of. Okey, tick is part of. Okey, maknanya ni adalah external relationship dia. Okey, done. Save. Ha, itu je sebenarnya dia punya key untuk kita buat tempahan mana kita nak buat relation lah okay, jadi bila kita dah jadi macam ni bila kita tambah tempahan okay, contohnya kita nama nama uh, Okey, yang ni cikgu boleh buat nantilah dalam bentuk N6 ke apa benda ke. Okey, jumlah tempahan. Okey, dua. Okey, kita ambil new. Okey, so kita akan ada jenis barang. kangkung. Uh, Okey, K-A-K-A. -A -A -A. Salah. <laughs> kangkung Kangkung ke kangkung Okay save Okay so kita ada satu lagi table lah pula Okay kita boleh add lagi Satu lagi Okay New lagi uh, uh, Kucing Okay save Okay tapi uh, Bila kita buat macam ni je Kita akan boleh masuk seberapa banyak yang boleh Dia tak ikut jumlah tempahan ni lah Sebab nanti kita kena buat syarat Nanti Cara tu kita akan buat dalam video seterusnya aa, Saya nak cerita sikit pasal macam mana dia punya aa, Relation antara dua je Ok kita save Ok So bila kita tengok dalam kita punya sheet aa, So akan jadi Belum save lagi Tak siap lagi save Ok so Pelajar ni Nama dia ni Kelas dia Tempat tempahan dia dua Dalam table tempahan siapa yang buat tempahan ni pelajar nama dia ni ha, dia relation ada relation lah antara pelajar ni ID pelajar dia akan ambil automatic ID pelajar ni ok ok so kita tengok balik kita punya sheet ok so ini adalah relation bila kita buka helmi ok dia ada dua tempahan ok so yang ni kita boleh susun ni ni yang ni dalam related tempahan ni kita cari dalam UX kita cari tempahan tempahan inline ok so ini inline ni adalah yang dalam ni So kita boleh susun order dia melalui kolom order So okay, kita ada kita nak kata ID bahan, ID barang je Okay so akan ada dua ni je Dalam dia Save Okay so kita bagi balik kat pelajar Helmi Okay so dalam dia akan ada ID terbahan dan juga jenis barang je So ini adalah inline dia Okay, kita cari inline dia kita akan boleh edit lah inline dia tu Okey, so Basically itu adalah kita punya relation untuk one to one to many. so kalau kalau kita tambah lagi contohnya pelajar buat tempahan tempahan ada buku contoh. So akan jadi dia akan jadi uh, setiap tempahan ada banyak buku. Uh, jadi one to many many to one. Uh, jadi itu itu uh, kita cerita pasal lain lah ada ada kita akan buat sesi lain pula okey uh, macam mana kita nak control uh, jumlah tambah nanti kita akan bincang dalam kelas berikutnya Sekarang ni saya nak tunjuk macam mana kita nak buat child form dalam uh, form ah uh, maknanya dalam form ni ada ada child lah ada dia punya child uh, saya suka macam ni sebab kita senang kita nak tengok okay, contoh eh uh, kalau kita buat kita kita copy uh, UX pelajar ni kita kita copy tapi kita namakan dia sebagai tempah tempahan ok, kita tukar jadi tempah ok, so kita boleh tengok sekarang ni siapa yang tempah kucing ok, ini senarai dia ID pelajar ok, tapi ha, okay. ID pelajar ni tak nampak nama sebab apa? Ok, sebab kita tengok balik kita punya form, data kita pelajar view column kita, column-column pelajar Nampak ID pelajar tick sebagai key Label pun dia Kalau kita nak nampak ID pelajar ni sebagai nama Kita kena take label ni sebagai Sebagai label ha, Jadi bukan lagi bukan key ni sebagai label Yang ni nama Dia akan tukarkan jadi nama Save Ok contohnya kita buat tempahan lagi eh uh, Kita buat kita buat pelajar Tambah lagi tempahan Karim Ok kelas 2 uh, dua. Tempahan 2 Ok new Uh, jenis barang kucing tak ok save ok ni lagi kambing save ok so kita save file ni Okey, so kita tengok tempahan. Okey, kita tengok uh, Ha, kita boleh tengok siapa yang tempah Ikut nama dia ha, Tapi kalau kita buat nanti Kalau kita buat ada table barang Nanti kita boleh check Barang ni siapa yang tempah ha, Nanti one to many Many to one ha, Nanti kita, kita sambung benda ni Dalam tutorial akan datang Okay tapi sebelum tu Saya nak tunjuk sikit Macam mana kita nak modify sikit Kita punya form ni uh, Macam bila kita isi borang Okay Bila kita isi tempahan Okay nampak macam yang ni kita tak perlu nampak pun ni okay, Macam ni kita nak tutup ni Tak payah nampak tak apa okay, Benda ni membanyakkan lagi jumlah kita punya data ni Okay so macam mana kita nak bagi cantik sikit kita punya form tadi Okay bila kita buat tempahan Okay kita akan nampak ID pelajar kadang, -kadang orang boleh ubah Kalau kita tak nak tunjuk Kita tak boleh tick show ni sebagai tutup Sebab dia adalah primary key Jadi kita boleh buat adalah kita boleh klik pada dia punya pensel ni show ni ok kita letak sini false ok jadi bila kita letak false dia tak show dalam ni save ok dia tak show tapi dia still ada sebab kalau kita tick je show ni dia akan kata ok tak boleh sebab ni adalah key ha, not searchable lah benda lah jadi ada ha, dia tak ada dah ok ha, so kita tak kita jimat space lah ok ha, sama. kelas 3 dua tepahan new ok so jenis barang uh, sayur ok ni dua benda ni pun kita boleh hide juga ok kita pergi pada table pelajar ok pergi pada kolom eh, table tempah eh, table pelajar eh, table tempah salah table tempah kolom pada table tempah ok ID tempah ID pelajar ni kita edit kita jadikan dia false dan yang ni pun kita jadikan dia cuma uh, kalau kita nak tunjukkan dia nanti dalam ni kita kena view juga uh, jadi bergantung pada cikgu lah kalau keperluan cikgu nak tutup cikgu tutup uh, jadi kita jimat space uh, kita punya ni lah kita punya kita punya ni kan dalam dalam handphone kan kadang-kadang kita tak nak lah pasal so, kan kena scroll jauh-jauh kan susah kalau kalau kita, kita boleh jimat kita jimatkan sejimat-jimatnya lah ah uh. okey so uh, kita akan sambung lagi dia punya tutorial dia dalam kelas yang akan datang kita akan buat macam mana kita nak kontrol kita punya jumlah tempahan berdasarkan kuantiti yang dimasukkan contohnya uh, Samad kelas kedua dia nak buat empat tempahan lima tambahan save Ok, so dia boleh tambah item dia lima kali yang empat kali je Ok, sawi save a uh, tomato save uh, a sawi, uh, sawi lagi tak nak terung save Ok, tambah lagi a uh, terung dah a uh, bayam save Ok, so hilang button add hilang dia tak boleh add dia hanya boleh tukar saja dia punya ni okey kecuali kecuali dia edit dia punya dia punya ni lah ok so dia pergi balik juga. dia punya booking tadi samad aku oh, aku tak biar oh, saya tak boleh tak bagi dia edit dia punya tempahan ok so dia boleh edit sini je oh tak boleh edit juga oh ya yeah. tak boleh edit juga lupa aku telah lock ok so dia hanya boleh add tapi kita boleh buat dia boleh edit ha, kita boleh buat dia boleh edit maknanya dia hanya boleh edit dia tak boleh add ok, ha, okay. so itu adalah salah satu daripada ciri-ciri untuk pastikan data kita tak salah lah ha. Okay, jumpa, jumpa lagi. Saya pun nak balik dah ni. Okay, assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Assalamualaikum, bye-bye.